Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersempena Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur 2025, kami daripada Jabatan Mufti Wilayah Persekutuan membawakan kepada anda sebuah sesi bedah buku. Bersama saya pada hari ini, Sahibul Fadilah Dr. Syed Syahrizan bin Syed Muhammad, Ketua Penolong Mufti Bahagian Penyelidikan. InsyaAllah pada sesi kali ini, kita akan membedah buku iaitu terjemahan Muqaddimah Al-Majmuk Syarah Al-Muhazzab karya Imam An-Nawawi. Apa khabar Dr. Alhamdulillah sihat. Sihat eh? Alhamdulillah. InsyaAllah kita boleh uh, teruskan? Boleh boleh tak ada masalah insyaAllah kita boleh teruskan. Uh, okay baik. Macam biasa. Tak sabar nak nak, nak start. Oh. Boleh lagi tu. Jadi doktor. Okey. Boleh tak uh, doktor ceritakan apakah isi kandungan yang terkandung di dalam uh, buku ini? Baik, bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa barwallahu wa man al qiyamah. al fadhil Ustaz Muslim, eh uh, mukadimah al majmur ni merupakan terbitan terbaru Jabatan Mufti Wilayah Persekutuan. Yang mana untuk pengetahuan para pendengar sekalian buku ni mengambil masa hampir 4 tahun ataupun lebih 4 tahun proses untuk menterjemah dan menerbitkan buku ini. Jadi kalau kita tengok dari segi sudut tempoh kelangsungan untuk menerbitkan buku ini menunjukkan kitab ini yang diterjemahnya kitab asal karya ini merupakan melambangkan kedudukan buku yang cukup tinggi kesarjanaannya dan juga ilmiahnya. Dan bila kita sebut tentang kitab Al-Majmu' Syarah Muhazzab, siapa tak kenal buku ini? Semua uh -huh. kenal. Uh, iaitu bidang uh, mereka yang berkecimpung dalam bidang fiqah, terutamanya dalam mazhab syafi'i, uh, pasti akan mengenal buku ini. Dan bila sebut Al-Majmu' akan uh, terbit di minda kita pengarang bukunya yang cukup hebat. Iaitu Imam Nawawi Rahimahullah Ta'ala, seorang ulama besar mazhab syafi'i, Bukan dalam kalangan mazhab syafi'i saja yang mengenali Imam Nawawi, bah nama Imam Nawawi ini juga tersohor di dalam kalangan ulama-ulama mazhab yang lain yang, yang mana mereka juga mengguna kata-kata ataupun kalam Imam Nawawi sebagai hujah ilmiah. Baik berbalik kepada Muqaddimah al-Majmu' ni. Buku ini pada asalnya adalah buku yang uh, berskala besar. Jilid yang banyak uh, kalau kita terjemahkan jilid yang berapa banyak mungkin dalam 20 jilid buku oh. ya, iaitu buku yang menceritakan tentang perincian fik mazhab syafi'i dan juga diselitkan pandangan-pandangan mazhab lain dan yang lebih spesifik lagi bukan saja uh, hukum fiqah tapi penditilan, hujah, dalil ya, uh, mazhab syafi'i berpandangan sebegini, apa hujahnya, apa dalilnya maka dia adalah satu kitab yang cukup teliti dan cukup besar skalanya jadi uh, Jabatan Mufti Wilayah Persekutuan hanya menterjemahkan mukadimahnya sahaja. Nak terjemah semua sekali itu mungkin memakan masa 100 tahun atau sebagainya. Oh, kita ambil mukadimah oh. saja sebab mukadimah ni pun sudah cukup memberi uh, apa maklumat yang sangat-sangat berharga bagi mereka yang mencintai ilmu ini sendiri. Jadi secara ringkas, ya kalau kita lihat buku ini mukadimah uh, Al Majmu' ni Uh, isi kandungannya dia menceritakan tentang pelbagai tajuk topik utama uh, ya yeah. antaranya cerita tentang nasab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenapa sebab ilmu yang kita dapat hari ini memang berasal daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam datang daripada Nabi ya yeah. kitab fiqh kitab hadis kitab tafsir eh, semua datang daripada Allah dan datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kemudian uh, memandangkan buku ini menceritakan tentang mazhab Syafi'i maka Imam Nawawi juga menceritakan latar belakang dan biografi Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dan begitu juga saat kelahiran beliau, saat kanak-kanak, saat kehidupan dan saat kewafatan Imam Syafi'i. Uh, begitu juga Uh, Imam Nawawi menghimpunkan kata-kata hikmah, kata-kata syair Imam Syafi'i dalam kitab Al-Majmu' Syarah Muhadzab yang boleh kita ambil manfaat dan kita ambil uh, pedoman daripada kata-kata Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Dan selain itu juga Imam Nawawi menjelaskan uh, apa perihal mengenai penulis asal buku Al-Muhadzab. Uh, untuk pengetahuan para pendengar kitab Al-Majmu' ni dia merupakan syarah kepada matan Al-Muhazzab. Ha, dia macam kita kata matan Abi Syuja disyarahkan oleh matan Ibn Ghazi. Ha, disyarahkan lagi oleh Imam Bayjuri. Ha, dia syarah kepada matan yang ringkas, disyarahkan supaya maknanya lebih menyeluruh dan lebih difahami. Maka kitab Al-Majmuk ini merupakan syarah ataupun penjelasan kepada kitab asal yang bernama Al-Muhazzab. Ha, sebab tu dikata Al-Majmuk syarah Al-Muhazzab. Siapa pengarang kitab Al-Muhadzab iaitu Syekh Abu Ishaq atau Imam Abu Ishaq Ash-Shirazi. Ulama besar mazhab syafi'i lebih kurang pada kurun 4 dan kelima Hijriah. Baik, jadi kemudian dalam buku ini juga ada topik-topik yang penting juga disebutkan tentang sifat ikhlas dan jujur ketika beramal. Kelebihan, tuntutan kita mesti ikhlas dalam beramal begitu juga kelebihan menuntut ilmu dia, dia mendatangkan hadis al-Quran kata-kata hmm. hikmah para ulama dan bagus untuk kita ambil manfaat sebagai pedoman dan pegangan kita apabila membaca buku ini begitu juga uh, disebutkan tentang keutamaan uh, ilmu uh, dan keutamaan dan kelebihan menyebutkan diri dengan ilmu uh, berbanding dengan puasa salat dan ibadah ha, ini bagus bagi mereka yang pencinta ilmu apabila kita membaca kitab uh, mukadimah ini kita akan terdorong dan kita akan termotivasi untuk lebih lagi menuntut ilmu, belajar dan menghadiri majlis ilmu. Apabila kita baca kitab Al-Majmuk. Sebab so, Imam Nawawi dia menjelaskan tentang kelebihan orang yang menyibukkan diri dengan majlis ilmu. Termasuklah juga syair-syair tentang kelebihan ilmu. ya Dan banyak lagi tajuk kalau kita nak bincangkan antaranya adab-adab mufti, adab-adab hmm. orang yang meminta fatwa, adab seorang guru, adab adab dalam belajar, adab penuntut ilmu dan begitu juga yang yang penting juga Imam Nawawi menceritakan serba sedikit mengenai istilah-istilah dalam mazhab Syafi'i yang digunakan oleh ulama-ulama mazhab Syafi'i dalam kitab-kitab fiqh mereka yang mana secara tidak langsung apabila kita baca kitab Muqaddimah Al-Majmu' ini kita dapat berkenal-kenalan dengan mazhab Syafi'i dan istilah-istilah mazhab Syafi'i itu sendiri. Jadi sebagai pembukaan itulah secara keseluruhan kesimpulan yang saya boleh buat uh, secara rawak iaitu isi kandungan daripada kitab uh, terjemahan Muqaddimah Al Majmu' Syarah Muhaddab. Oh, sangat menarik eh doktor dia punya isi uh, kandungan yeah. dan penjelasan yang uh, doktor ceritakan tadi. Jadi doktor uh, menurut doktor uh, dalam banyak-banyak uh, bahagian ataupun dalam banyak-banyak bab dalam uh, buku ni mana satu yang paling menarik yang boleh kita hayati dan boleh kita kongsikan bagi saya semua cukup menarik tak ada satu pun yang tidak tidak menarik ha, tengok orang kecenderungan seseorang pada apa dia kalau seseorang itu minat pada biografi Buku ini menceritakan tentang perihal nasab Nabi hmm. Begitu juga biografi Imam Syafi'i secara teliti Secara terperinci Kalau yang berminat tentang ilmu-ilmu adab, akhlak Ini juga buku penuh disaratkan dengan adab-adab belajar Adab menuntut ilmu, adab guru dengan pelajar Adab pelajar hmm. dengan guru ya, Adab bufti dan peminta fatwa Ini cukup-cukup bagus Dan golongan yang apa berminat untuk mendalami perkembangan bagaimana mazhab Syafi'i berkembang. Buku ini juga sesuai untuk kita dalami dan kita baca. Dan uh, bagi saya kalau saya secara peribadi antara yang menarik untuk dibaca iaitu tentang isu ayat-ayat sifat. Uh, polemik yang berlaku zaman berzaman uh, semenjak zaman salaf uh, zaman Imam Ahmad dan sehinggalah zaman sekarang isu mengenai tentang ayat-ayat sifat menjadi titik perbalahan dan perdebatan para ulama. Ya, jadi Imam Nawawi menyelitkan isu-isu ayat sifat adakah perlu ditakwil ataupun tidak aa, boleh tak aa, apa apakah pentakwilan yang dibenarkan dan apakah pentakwilan yang dilarang. Aa, jadi isu akidah juga diselitkan dan juga aa, bagi mereka yang nak mengetahui pendirian Imam Nawawi tentang perkara ini buku ini juga adalah terbaik untuk kita pahami uh, kaedah sebenar uh, dalam pemahaman tentang ayat-ayat sifat uh, jadi banyak sebenarnya uh, tetapi mengikut kecenderungan masing-masing dan seperti mana saya katakan buku ini ada pelbagai subtopik uh, pilihlah biografi ada, tentang adab ada, hukum fiqah ada, tentang akidah pun ada, maka tak rugi untuk mendapatkan buku ini sebagai bahan bacaan dan Buku ini diterjemah dengan bahasa Melayu moden. walaupun buku ini berasal daripada tulisan kitab Arab klasik yang susah agak sukar untuk difahami bagi mereka yang kurang menguasai bahasa Arab, tapi buku ini hampir 4 tahun atau 4 tahun lebih yang diusahakan oleh para penyelidik di Jabatan Mufti Wilayah dengan nasihat dan semakan daripada pakar-pakar di luar. Alhamdulillah kita berjaya mengolah terjemahan ini yang baik dan bersesuaian untuk bacaan orang-orang hmm. uh, masyarakat pelbagai peringkat di luar sana. Baik. Banyak juga tu yang menarik tu. Ah, banyak. Okay. Kena beli tu. Ha. <laughs> ah. ah. Cuma doktor, hari tu saya ada uh, sajalah buat waktu, waktu free. Hmm. Saya dok selak-selak, saya ternampak ada cerita pasal Imam Syafi'i. Uh, boleh tak doktor ceritakan sikit secara ringkas macam mana Imam Syafi'i ni dalam dunia keilmuan, sebut Imam Syafi'i ini, kita akan terlintas di pemikiran kita bahawa beliau adalah pengasas mazhab Syafi'i. Uh, dia seorang fukaha ataupun mujtahid mutlak, pengasas satu mazhab yang besar dalam dunia Islam. Tapi sebenarnya Imam Syafi'i ini dia lebih daripada itu sebenarnya. Kalau kita lihat dalam biografi Imam Syafi'i itu dia bukan seorang fakih. Bukan sekadar uh, individu yang mengasaskan mazhab fiqah Tetapi beliau juga muhadith uh, Ulama hadis yang ada riwayatnya sendiri dan ada sanatnya sendiri uh, Dan begitu juga uh, Imam Syafi'i ini Beliau adalah seorang mufassir ahli tafsir Yang mana beliau banyak mentafsirkan ayat Al-Quran Dan karya-karyanya ada dihimpunkan mengenai ilmu-ilmu tafsir Yang ditafsirkan oleh Imam Syafi'i itu sendiri Yang lebih menonjol Imam Syafi'i ini Dia adalah lorawi dia adalah ahli bahasa. Kerana apa? Beliau pernah uh, duduk bersama dengan Bani Huzail selama tujuh tahun uh, Dihantar oleh ibunya. Kalau mengikut riwayat dalam sejarah, uh, untuk dia mahir dalam bahasa Arab dan menghafal syair-syair yang masih terjaga daripada sebarang percampuran dengan bahasa-bahasa luar. Sebab pada kurun uh, kedua Hijriah, masyarakat Arab sudah tidak sefasih pada zaman uh, kedatangan Islam dan sebelum kedatangan Islam iaitu orang luar banyak masuk Islam dan bahasa-bahasa asing banyak bercampur dengan bahasa Arab dan masyarakat Arab ketika itu tidak lagi fasih seperti dahulu maka dalam keadaan macam ni Imam Syafi'i bergaul dengan Bani Uzail untuk menjaga bahasanya dan beliau menghafal syair-syair dan laras bahasa Bani Uzail maka di situ di antara individu yang boleh dikatakan nadir ataupun tak ramai yang menguasai syair-syair ataupun laras bahasa ataupun bentuk bahasa yang masih lagi terjaga yang tidak bercampur. Maka sebab itulah sebagian ulama mengatakan uh, ulama yang hidup pada kurun hujung kurun kedua dan hujung uh, pada awal kurun ketiga dia punya kata-kata bahasanya itu tidak lagi hujah. Uh, kalau kita nak jadikan hujah bahasa, hujah nahwu, hujah sorof, kita perlu menggunakan penghujahan syair-syair Jahili ataupun syair pada zaman awal kedatangan Islam ataupun sebelum kedatangan Islam kata-kata mereka itu dijadikan hujah dalam ilmu lughah tapi kalau yang pada penghujung kurun kedua uh, Hijriah dan pada kurun ketiga dan ke atas mana-mana kalam hatta daripada bangsa Quraisy sekalipun kata-kata mereka tidak boleh jadikan hujah uh, ya yeah. uh, kecuali Imam Syafi'i. Uh, Imam Syafi'i kata-katanya boleh dijadikan hujah sebab beliau menguasai uh, laras bahasa yang fasih daripada Bani Hudhail yang masih terjaga ketika itu. Baik, jadi itu yang kita nampak uh, apa yang disebutkan dalam kitab Al-Majmu' ini bagaimana Imam Nawawi menyebutkan sejarah Imam Syafi'i beliau cenderung kepada untuk belajar fiqh. Sebab pada awalnya Imam Syafi'i ketika dia mendalami ilmu lughah ketika dia mendalami ilmu-ilmu syair Arab, kesastraannya, beliau tak terlintas untuk belajar ilmu fiqh. Tapi apabila beliau ditegur oleh seorang ulama ataupun ilmuan-ilmuan dekat mengah ketika itu dia kata, "Alangkah baik kemahiran kau dalam bahasa Arab ni kamu bawa kepada ilmu fiqh." Sebab kita ketahui untuk menjadi seorang faqih ataupun mujtahid dalam fiqh dia mesti menguasai ilmu bahasa, ilmu bahasa Arab nahu, sorafnya, balagah, sastranya sebab antara cara untuk istimbat hukum fiqah adalah melalui keupayaan bahasa itu sendiri yang boleh diolah daripada Al-Quran dan hadis Nabi SAW rentetan daripada teguran seorang ulama' kepada Imam Syafi'i semenjak itulah Imam Syafi'i bergegas ber, mencari ulama'-ulama' fakih di Mekah dan belajar ilmu fiqah di situ dan hmm. terus menyelusuri perjalanan sirah beliau beliau pergi ke Madinah. Berjumpa Imam Malik, mereka uh, Imam Syafi'i pergi ke Iraq, jumpa Imam Muhammad bin Al-Hassan Al-Syaibani Anak murid kepada Imam Abu Hanifah, uh, beliau belajar juga dan beliau uh, pergi ke Yemen ya, uh, Belajar juga dan dari situlah, rentetan itulah Imam Syafi'i bergerak dan bergiat uh, Mempedalami ilmu-ilmu Islam yang lain, terutama dalam ilmu fiqh. Baik, oh, penerangan yang sangat menarik lah narik. Kata -kata Kalau nak cerita tu panjang eh, lagi, senang je lah cerita dari ha. hidup sehingga uh, aku buat eh, itu uh, kalau nak cerita panjang lagi tu tak sempat selazuh kena jawab tak akhir ya baik doktor saya tiba tiba tu apakah relevan ya buku ini dalam konteks uh, institusi fatwa pada hari ini uh, sangat tepat soalan ni terutamanya bukan institusi fatwa tetapi untuk masyarakat di luar sana yang suka minta fatwa <laughs> <laughs> Baik, apa yang saya boleh katakan di sini, kitab buku ini mukadimah al majmuk ini yang kami terjemah. Imam Nawawi memuatkan satu tajuk subtopik yang sangat penting iaitu adab berfatwa, adab orang yang memberi fatwa dan orang yang meminta fatwa. Hmm. Uh, ini. Darip, darip. Kalau kita nak kata apakah kaitan dengan dunia fatwa? Hmm. Uh, ini inilah tajuk subtopik yang yang disebutkan. Satu Topik khusus yang Imam Nawawi khususkan dalam buku ini Baik, adab berfatwa Seorang mufti, apakah adab-adab yang perlu dijaga? Disebut kalau Imam Nawawi rahimahullah ta'ala Tak boleh secara terhubung gapa Antaranya kena memahami keadaan masyarakat Dan begitu juga orang yang memberi fatwa Mungkin dia tak sampai tahap kepada mufti Mungkin dia tahap kepada asatizah Ataupun guru Tapi dia ada asas ilmu agama kadang-kadang orang minta hukum tanya hukum pada dia so dia keluarkan hukum keluarkan hukum pun uh, merupakan salah satu seni daripada berfatwa juga uh, Imam Nawawi memberi panduan bagaimana ya walaupun seseorang itu bukan seorang ahli fatwa tapi dia nak memberi sesuatu hukum ada uh, kena ikut ada adab ini supaya tidak belencong jalan yang dibenarkan daripada jalan yang dibenarkan oleh Allah Subhanahu Wa ya dan yang penting juga, satu satu peringatan untuk golongan-golongan netizen kat sana yang suka sangat bagi fatwa kan. Baru-baru <laughs> ha, ni ada kes influencer talak dekat online ha, baca tengok dekat komen tu, baru saya tahu dekat Malaysia oh, yeah, talak dilama, dua, ha, Talak 2 kan. Dua. Ha. Saya tengok kat bawah tu, baru saya sedar ramai mufti sebenarnya. <laughs> ramai mufti kat Malaysia ni. Mungkin. Ha, mufti mungkin. Ah mufti jadian. tapi tapi pandangan-pandangan hukum tu yang mereka tunjuk pandai hmm. semua ke laut. Oh. <laughs> ha, sebab saya suka baca komen-komen tu. Modal ceramah dia. Jadi 70%, almost 70% 20% ke laut. Tak faham situasi sebenar. Ah ha, dia kata eh, kenapa talak dua jatuh tiga. Ha, itu sebenarnya. Hmm. Kenapa? Oh ni salah lah patut dua lala dia condemn ustaz tu lagi Ustaz tak tahu Sebenarnya dia tak tabayun kes sebelum, sebelum ni berlaku macam mana hmm. Itu antara Imam Nawawi sebut Sebelum mufti nak keluarkan fatwa Dia kena selidik betul-betul Tanya latar belakang ni Sebelum ni apa berlaku Sebelum ni apa terjadi Sebelum ni awak cakap apa ha, Dia tak boleh terus tengok pada Zahir Tengok tajuk Sokoh Abah Terus judge tak boleh Ini panduan yang sangat bagus yeah. hmm. Terutama yang yang berkecimpung dalam mendidik masyarakat dalam ilmu fiqh kan macam contoh dia bukan mufti tetapi dia mengajar dekat surau dan masjid sangat bagus baca bukunya untuk panduan supaya lidahnya tidak tergelincir yang membawa dirinya kepada kemurkaan Allah sebab silap berfatwa silap menyampaikan ilmu jadi macam mana kita nak elakkan kalau ini tidak berlaku maka kena belajar ada adab Imam Nawawi ada sebut dalam ni cukup bagus untuk kita teliti dan kita hayati ya dan bukan orang bagi fatwa, tapi orang yang meminta fatwa pun sama juga. Imam Nawawi pun sebut. Ha, netizen nak tanya mufti, apa adab dia? Ikut adab ni. Eh. Ikut adab ni. Eh. InsyaAllah. Harmoni jadinya. Ya. Ha, kita pun macam Ustaz Muslim, saya dekat Jabatan Mufti Wilayah, kadang-kadang kita dapat email pun, ha, netizen yang tanya pun garang-garang berlaku. Ha, tanya macam nak marah. Ha, lepas tu ada yang komen dekat belakang Facebook, dengan bahasa yang kasar. kasar dan sebagainya. So bila kita jawab tak kena dengan seleranya, dia marah kita. Ha, jadi uh, kenapa berlaku benda macam ni? Kenapa berlakunya uh, apa kebocoran uh, dalam penyampaian hukum dan fatwa sebab adab. Uh, maksudnya tidak ada adab. Maka apabila tidak ada adab, maka ilmu tu tidak memberi apa-apa harga sedikit sekalipun. Uh, itu penting. Sebab Imam Nawawi seolah-olah nak bagi isyarat kepada kita. Sebelum nak baca buku Al-Majmu, cerita tentang ilmu fiqh yang sangat mendalam, you kena belajar adab dulu. Ha, ah, hmm. sebab tu Imam Nawawi dia buka mukadimah ni penuh dengan adab. Ha, ah, maksudnya, nanti kalau kita baca buku Al-Majmu, dah kata baca buku Al-Majmu, ada di antara kita mendapat bisikan syaitan, engkau dah jadi alim dah. Hmm. Ah. <laughs> kau yang alim. Jadi Imam Nawawi seolah-olah dah bagi isyarat sebelum jadi macam tu kau baca dulu ingat siapa diri kita siapa kita dengan orang lain adab kita kena jaga supaya kita tidak lupa diri. Adablah yang protect diri kita daripada tercalar jiwa kita ke arah perkara yang tidak baik. Jadi kalau kita tengok pada apa yang doktor hmm. terangkan ni memang bukan sekadar ilmu sahaja yang Betul. kita patut ada tapi adab tu Betul. kita kena pentingkan dalam kehidupan ha. kita. Yalah betul kita kata, -kata oh. dalam dalam kata-kata perumpamaan ulama dia kata sesungguhnya adab mengatasi ilmu. Hmm. Oh. Ha. Adab sebelum ilmu. Hmm, oh, okay. ha. Ada ulama kata aku belajar adab bertahun-tahun sebelum aku belajar ilmu. Oh. Ha. Sebab itulah Imam Nawawi dalam Muqaddimah banyak cerita pasal adab, adab guru, adab anak murid, adab belajar, adab tu adab ni macam oh, ya sebab itu itulah yang ditekankan ya jadi kebanyakan ramai kadang-kadang kita ni uh, uh, apa dakwah tak berkesan penyampaian ilmu tak berkesan sebab tak ada adab barakah tak ada barakah ditarik oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebab tak ada adab tidak ada akhlak faham okay, baik doktor uh, jadi untuk buku ni uh, berdasarkan pandangan doktor Kenapa buku ni perlu ada pada setiap penuntut ilmu agama perlu ada dalam koleksi mereka lah koleksi buku-buku mereka. Untuk menjawab soalan ni kita boleh kata sebagai rangkuman perbincangan kita tadi lah. Ya pertama untuk kita mengenali biografi ya terutama biografi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Imam Nawawi ya. Menceritakan tentang nasab Rasulullah, Nabi kita yang tercinta Nabi yang ketua segala Nabi Nabi yang tinggi akhlaknya Jadi Nabi SAW nak ceritakan tentang Imam Nawawi nak ceritakan tentang nasab Nabi Muhammad SAW Kemudian Imam Nawawi masuk cerita tentang nasab Imam Syafi'i Kelahiran Imam Syafi'i Nak menceritakan bahawa Imam Syafi'i ni Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dilantik sebagai nabi adalah bukan cara-cara orang yang yang mana beliau adalah seorang yang zu nasabid yang mempunyai nasab yang mulia iaitu nasab Nabi Ibrahim nasab Nabi Ismail alaihi salam bukan uh, golongan yang tidak ada nasab dan begitu juga Imam Syafi'i apabila dia ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai salah seorang ulama besar dalam dunia Islam Maka kalau kita lihat, kita selusuri tentang uh, sejarah hidup dan nasab Imam Syafi'i bahawa uh, dia ada kaitan dengan Nabi SAW. Uh, dia ada bertemunya. Dia, dia bukan keturunan Nabi tapi ada bertemu susu galurnya dengan bangsa Quraisy iaitu Nabi daripada Bani Hashim, Imam Syafi'i daripada Bani Murtalib. Uh, jadi uh, uh, hubungan ikatan nasab Imam Syafi'i dengan Rasulullah tu agak rapat. Uh, ya? Yeah? Ini menunjukkan satu kelebihan Imam Syafi'i. Namun nasab itu bukanlah segala-galanya Nasab itu sebagai satu bonus tambahan yang mengangkat uh, kedudukan ataupun uh, kehebatan seseorang. Uh, ya, yeah. uh, tapi nasab tu kita letak nombor dua tiga. Tapi yang pertama sekali dilihat pada ketakwaannya, dilihat pada kesolehannya, dilihat pada uh, ilmunya. Maka Imam Syafi'i ini dipandang tinggi, dihormati bukan hanya disebabkan nasab tapi lebih utama orang pandang tinggi kerana akhlak dia, kerana adab dan kerana keilmuan dan kesolehannya. Itu yang lebih utama. Ditambah lagi dengan nasabnya menjadikan Imam Syafi'i ada nilai tambah yang lebih tinggi. jadi cerita tentang biografi nasab Nabi, biografi Imam Syafi'i saat dilahirkan, ketika dia membesar, ketika dia bertemu dengan guru-gurunya. Ini perjalanan yang sangat menarik untuk kita ketahui dan boleh kita ambil semangat daripada biografi yang diselitkan dalam buku ini sebagai semangat kita. Orang yang nak belajar dia kata alamak tak ada mood nak belajarlah. Baca buku ni kita tengok macam mana susah Imam Syafie belajar. Eh Imam Syafie dulu pakai unta aja. Hmm. Imam Syafie daripada Iraq pergi dekat Mesir nak menuntut ilmu tu nak menyebarkan ilmu dalam keadaan dia sakit, sakit buasih. Sampai dekat pelana, pelana unta tu ada kesan darah. Buasi kan? Buasi oh. sampai berdarah punggung Imam Syafi'i itu. Tapi dia tetap juga bermusafir untuk tujuan penyebaran ilmu dan menuntut menuntut ilmu, menuntut ilmu dengan ulama-ulama dekat Mesir. Ini satu pengajaran yang bila kita ambil dan kita jadikan sebagai motivasi. Ya. Dan apatah lagi kita ada uh, teknologi, kita ada kemudahan, ada kereta, ada motor berbanding ulama dulu. Susah. Nak dapatkan satu dua hadis bagi memusafir, bermalharah, bermarhalah-marhalah jauhnya. Dan selain itu juga, buku untuk kita ketahui bagi mereka yang mencintakan ilmu. Cintakan ilmu, bagus untuk baca buku ini kerana kita tahu adab-adab yang perlu kita lalui sebelum kita menuntut ilmu. Dan selain itu juga, begitu juga tentang berkaitan dengan mazhab syafi'i. Peminat mazhab syafi'i, mereka yang mengkaji perkembangan mazhab syafi'i, Uh, mengkaji tentang bagaimana bermulanya ataupun ber berkembang mazhab syafi'i maka buku ini juga sesuai untuk dibaca dan men untuk menambah maklumat yang mana otoriti, uh, fakta dalam kitab ini tidak boleh disangkal uh, kita kata dalam buku ini semua betul ke? adakah apa? Uh, apa? Uh, kalau kata nak mempertikaikan isi kandungan dan fakta yang tercoret dalam buku ini silap orang lah Ah, Imam Nawawi kot. Imam Nawawi adalah satu ulama yang cukup tersohor ilmunya di seluruh dunia. Sebut saja nama-nama lain kita ramai tak kenal. Mungkin Ustaz Muslim, saya sendiri. Ada ulama yang kita tak kenal. Apatah lagi ulama bukan mazhab kita. Contoh, bawa nama-nama ulama yang mazhab Hanafi. Ramai kita. Kita kenal Al-Kasai, Ibnu Abidin. Berapa orang yang kita kenal kan? Tapi yang lain-lain tak kenal. Mazhab Maliki macam tu juga. Mazhab Hambali lagi lah kita tak kenal ramai sebab dia tak mazhab yang tak besar. Hmm. Tapi Imam Nawawi ni sebut satu dunia kenal. Hatta orang bermazhab Maliki pun kenal dia. Orang bermazhab Hambali pun kenal dia. Orang Syiah pun kenal dia. Ha, tersohor sekali Imam Nawawi ni. Jadi memang hebat. Memang hebat, sungguhlah. Ha, ya kita tak ada kata dia maksum yeah. tapi dia hebat sungguh. Ya. Ha, jadi orang kata, eh, buku ni boleh percaya ke? Eh Imam Nawawi ko, oh. <laughs> Takkan tak percaya kan? Ha, ini bukan Pak Nawawi kat belakang rumah dia. Ha, jadi kita boleh baca dan sesuai. Apatah yeah. lagi buku ni kalau ustaz-ustaz yang nak ceramah, ajar buku ni. Hmm. Ha, kat ceramah suruh-suruh kan, mengajar benda-benda yang boleh, benda-benda khilaf, boleh ajar buku ni. Adab sebagai seorang mufti. Baca, syarahkan. Ha. Boleh bagi semangat dekat... Boleh tu bagi tu semangat tu. pada orang. Hmm. Tu. Mungkin... Kalau bagi ke orang awam, dia mungkin tak berapa nak faham. Hmm. Tapi kalau Ustaz baca, dia faham, dia boleh jelaskan. Dia hmm. ha, boleh jelaskan dan dia boleh terangkan hmm. lagi supaya dia jadi lebih mantap dan pemahaman itu betul. Jadi, itulah konklusinya. Yang mana perlu dimiliki. Yeah. Harga pun tak mahal. Ha, berapa Ustaz muslim. Tak tahu Allah. Belum dapat lagi. Uh, belum dapat lagi. Belum ha? dapat lagi. Dapat Tapi lagi. nanti insyaAllah. Tapi Allah. rahsia. Uh. Rahsia. Rahsia sebab harganya murah sebenarnya. <laughs> Harga berpatutan. Mampu insya milik insyaAllah. Insya Allah. Mampu milik. Boleh. Boleh insyaAllah. Okay. Uh, Shopee boleh hari-hari. Takkanlah. <laughs> Takkanlah. Tak boleh kan. <laughs> okay. <laughs> okay baik. Alhamdulillah. Uh, saya bersyukur sangat-sangat sebab dapat uh, input, dapat maklumat, dapat ilmu yang Sangat-sangat bermanfaat pada hari ini Alhamdulillah. Berkenaan dengan uh, Kitab terjemahan Muqaddimah Al-Majmuk Syarah Al-Muhazzab Kepada sidang penonton Jangan lupa untuk dapatkan Buku terjemahan Muqaddimah Al-Majmuk Syarah Al-Muhazzab Karya Imam An-Nawawi Yang berada di Reruai Jabatan Mufti Wilayah Persekutuan uh, Di Pavilion Al-Falah Tingkat 2 berhadapan dengan pentas utama. Allah Alam.